Selamat pagi dan salam sejahtera TV Sana Sini bersama Sakon Liga Sujan. Kita mulakan dengan perkembangan ini. Baik untuk perkembangan TV Sana Sini pada pagi ini, ingin saya kongsikan terlebih dahulu mengenai dengan ramalan kaji cuaca bagi tarikh 30 Oktober 2025 yang telah dikeluarkan oleh Jabatan Meteorologi Malaysia atau Met Malaysia di laman web, web Met www.gov.my seperti yang tertera di skrin ini. Dan untuk cuaca pagi ini saya kongsikan yang mana uh, ribut petir akan berlaku di beberapa buah tempat yang melibatkan Selangor, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Wilayah Persekutuan Putrajaya dan Negeri Sembilan uh, Hujan juga kebanyakan berlaku di beberapa buah tempat yang melibatkan Pulau Pinang, Perlis dan Kedah manakala tiada hujan di Kelantan, Terengganu, Pahang, Melaka dan juga Johor termasuk hujan dijangka berlaku di Sabah yang melibatkan kawasan di Tawau, Sandakan, Kudat manakala di Sarawak pula dijangka berlaku hujan di Mukah, Kapit dan juga Pintulu. Manakala bagi cuaca petang ingin saya kongsikan pada hari ini yang mana di ingin saya fokuskan di Sabah dan juga Sarawak. Ribut petir akan berlaku di beberapa buah tempat melibatkan tawau dan juga sandakan termasuk di pedalaman Pantai Barat dan Pudat. Manakala di Kuching iaitu di Sarawak turut dijangka berlaku ribut petir di Kuching, Serian dan juga Samarahan. Pada cuaca untuk waktu malam pula, ribut petir juga akan berlaku beberapa buah tempat yang melibatkan pahang hujan lebat dijangka berlaku di kawasan pedalaman perak dan juga tawau dan sendakan manakala di Sarawak hujan di beberapa buah tempat yang melibatkan kucing, serian samarahan dan seri aman bagi anda yang ingin melakukan aktiviti luar ataupun aktiviti air ataupun di pantai, ada anda digalakkan untuk melakukan sedikit ramalan kaji cuaca di Jabatan Med Malaysia untuk mengelak kejadian yang tidak diingini Baik sebelum beralih ke laporan seterusnya Tivasan sini ini kembali selepas ini. seterusnya pelaksanaan beberapa projek mega utama di Sarawak dijangka menjadi pemangkin besar kepada pembangunan negeri sekaligus membuka peluang luas kepada jurutera, arkitek dan perunding bumi putra untuk terlibat secara langsung dalam menjayakan aspirasi Sarawak menuju status negeri maju menjelang 2030. Premier Sarawak Dato Patinggi Tan Sri Abang Johri Tun Openg berkata antara projek yang berimpak tinggi sedang dan bakal dilaksanakan ialah pembinaan lapangan terbang Tanjung Embang, pelabuhan Tanjung Embang serta projek tenaga dan sambungan kabel dasar laut ke Singapura. Beliau berkata projek-projek strategik berkenaan bukan sahaja menjadi pemaju utama pertumbuhan ekonomi negeri, malah turut membuka banyak peluang pekerjaan baru serta memperkukuh peranan tenaga profesional tempatan dalam pembangunan pesat Sarawak. Tambahnya lapangan terbang Tanjung Embang akan dibangunkan berkonsepkan lapangan terbang bertaraf dunia berasaskan model lapangan terbang Doha meliputi pembinaan dua landasan, bangunan terminal moden dan kemudahan teknologi maklumat canggih. This is again little, another major project that needs a lot of consultancy services, engineering services, As well as not only really one contractor, you be at least four major contractors involved. So what I'm saying is, architect banyak kerja, engineer banyak kerja, tukang jual batu pun banyak kerja, semen pun banyak kerja. So in other words, we are injecting our fund in that will give jobs. And this is a long-term policy of our state. Beliau berucap pada majlis makan malam ulang tahun gabungan jurutera perunding Bumi Putra Sarawak, JJPBS dan Anugerah Jurutera 2025 di Kompleks Unit Hal Ehwal Agama-Agama Lain Unifor pada Rabu. Jelas Abang Johari lagi keseluruhan kawasan Tanjung Embang akan dibangunkan sebagai bandar dan kawasan perindustrian baru sekaligus memberi limpahan ekonomi kepada komuniti setempat. Pada masa sama, beliau mengakui wujud cabaran dalam proses pembayaran kepada firma perunding dan jurutera yang terlibat dalam projek kerajaan negeri. Bagi mengatasi isu tersebut, kerajaan akan mengadakan perbincangan bersama GJPBS Institusi Jurutera Malaysia IEM, Badan Perancang Bandar serta Pejabat Setiausaha Kewangan Negeri Sarawak SFS bagi merangka mekanisme baru yang dapat mempercepat proses pembayaran. Procedure payment, and understand that for you, It's no longer based on the cost, but based on uh, the period of the project being implemented. And therefore, you know, at, the, at the, uh, we have to follow also the treasury instruction. But uh, what we can do is to explore ways how to expedite the payment. that one have to get to the civil uh, tapi kita cari jalan bagaimana kita dapat uh, menyesuaikan perkara ini because it involves all profession. Tegas Abang Jori Kerajaan Negeri komited untuk menambah baik prosedur berkaitan agar profesional tempatan tidak terjejas dari segi aliran tunai dan keupayaan operasi. Justru beliau menyeru komuniti jurutera dan perunding tempatan supaya terus meningkatkan keupayaan profesionalisme dan daya saing agar dapat merebut peluang yang muncul seiring transformasi besar-besaran ekonomi negeri menjelang 2030. Sarawak boleh mengambil pengajaran daripada pendekatan China dalam mengimbangi pembangunan infrastruktur dengan pemeliharaan ekologi. Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Ugambas yang juga Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Sarawak berkata model China menunjukkan bagaimana kejuruteraan moden boleh wujud seiring dengan alam semula jadi sambil meningkatkan keselamatan dan jaringan perhubungan dalam satu kenyataan projek infrastruktur masa depan Sarawak termasuk lebuh raya, terowong dan jambatan perlu mencerminkan prinsip yang sama. Beliau ketika ini mengetuai delegasi Sarawak bagi meninjau lebuh raya ekspres Yakang di wilayah Sinchuan, China untuk meneroka kaedah pembinaan jalan dan terowong lestari yang sesuai dengan kawasan pergunungan serta sensitif alam sekitar di negeri itu. Leboraya Ekspres Yakang sepanjang 135 km itu menghubungkan Bandar Yaan dan Kangding di Barat Sichuan mendaki hampir 2,000 meter melalui lembah curam zon gempa bumi serta kawasan berisiko hujan lebat dan digelar pembinaan Leboraya Gunung Everest. Ugah berkata projek itu diiktiraf di peringkat nasional kerana menggabungkan keselamatan, kecikapan dan perlindungan alam sekitar menjadi contoh bagi pembinaan lebuh raya lestari di kawasan pergunungan lebuh raya itu selaras dengan matlamat strategi pembangunan pasca COVID-19 PCDS 2030 dan menegaskan Sarawak merancang untuk menggunakan pendekatan serupa dalam projek infrastruktur akan datang Selain itu, delegasi itu turut melawat kawasan rehat Tian Guan dan Museum Lumpur Raya Ekspres serta taklimat mengenai penyelenggaraan, pengurusan operasi serta sistem pemantauan masa nyata. Terowong Erlangshan sepanjang 13.4 km antara lokasi utama yang dilawati menembusi beberapa zon sesar gempa bumi dan mengurangkan masa perjalanan melintasi Gunung Erlang daripada sehari kepada hanya 15 minit. Delegasi turut meninjau kumpulan terowong Labahi serta jambatan Luding, Daduhi, Siangkang yang mempamerkan teknologi terowong yang meminimumkan kesan terhadap alam sekitar. Presiden Don, Presiden Amerika Syarikat Donald Trump terus memuji kepimpinan Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim susulan kejayaan Malaysia memainkan peranan penting dalam memeterai perjanjian damai antara Thailand dan Kemboja minggu lepas berucap pada sidang kemuncak ketua pegawai eksekutif kerjasama ekonomi Asia Pasifik APEC CEO Summit Korea 2025 Trump menyifatkan konflik antara kedua-dua negara sebelum ini disifatkan sebagai terlalu panas dengan peluru berterbangan di merata tempat Namun katanya hasil bantuan dan kebijaksanaan diplomasi Malaysia, rundingan damai berjaya dimuktamadkan di sela-sela sidang kemunculan ASEAN ke-47 dan mesyuarat berkaitan di Kuala Lumpur ahad lepas. And Malaysia was fantastic and they helped implement it. The Prime Minister was great, great guy. Just left him and uh, within two days we signed the deal and the two people came in, they they were like best friends. It was a beautiful thing to see. We saved. You know, probably millions of lives Perjanjian damai bersejarah yang dikenali sebagai Perjanjian Damai Kuala Lumpur itu ditandatangani oleh Perdana Menteri Thailand Anutin Charnvirakul dan Perdana Menteri Kemboja Hun Manet dengan disaksikan oleh Trump dan Anwar sebagai saksi rasmi. Trump kini berada pada peringkat akhir lawatan ke Asia selepas mengunjungi Malaysia dan Jepun. Beliau dijangka mengadakan pertemuan dengan Presiden China Xi Jinping bagi membincangkan isu tarif sebelum mesyuarat Pemimpin Ekonomi APEC AELM bermula Jumaat ini. Sekian berita TV sana sini tonton siaran langsung. Program eksklusif dan kandungan menarik di hujung jari anda dengan memuat turun aplikasi TVS Inspire kini di Apple App Store dan Google Play. Terima kasih kerana menonton Sakon Negeri Sujan. Salam Surat Majumakmur. Saya Yogenap.